Nabi sallallahu alaihi wasallam membanggakan ulama dengan Nabi kata al ulama warasatul anbiya. Ulama ialah pewaris nabi-nabi alaihi wassalatu wassalam. Yang mahal lagi ulama ni sebab dideklarkan oleh Allah Subhanahu wa taala bahawa ulama lah yang paling takut pada Allah. Seperti mana yang Allah sebut innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Kalau kita mengaji bahasa Arab kita faham innama tu dia panggil adatul hasri, hanya sahnya, tak ada hal lain. Yang takut kepada Allah itu ialah di kalangan hamba-hamba Allah, yang lepas itu dikategorikan dalam kelompok mereka ialah ulama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalaulah ada sifat yang lebih tinggi yang diletakkan, yang boleh diletakkan pada seorang ulama, maka Allah dah letaklah sifat itu. Tapi Allah hanya letak sifat yakhsha, takut. Jadi orang yang kenal Allah akan takut pada Allah. Sebab itu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, ketinggian Nabi ialah kerana Nabi paling takut pada Allah sekali. Nabi sebut ana asqaqum billahi wa akhshah. Aku ialah yang paling bertakwa kepada Allah. Aku ialah yang paling takut pada Allah. Jadi bila sebut wa ma khalaqtul jinna wal insa liya'budun, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tidak aku cipta jin dan manusia melainkan aku hendak jin dan manusia mengabdikan diri kepada aku. Mengabdi diri tak akan boleh dilakukan kalau tanpa perasaan takut. Kalau tak takut pada Allah, tak akan boleh mengabdi diri pada Allah. Jadi sebab perasaan takut tu perasaan yang mesti dominan dalam diri kita, maka dia ialah merupakan sifat perjalanan seorang yang nak mengenal Allah. Berkata al-Imam, berkata Ibn Abbas radhiyallahu taala anhu, berkata Sayyidina Ibn Abbas radhiyallahu taala anhu, yang dimaksudkan liya'budun ialah liya'rifun. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. لِيَعْبُدُونَ tu mana? لِيَعْبُدُونِ no? Supaya mereka itu menyembah akan aku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tidak aku mencipta jin dan manusia melainkan aku nak jin dan manusia mengabdi diri padaku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seperti mana malaikat di langit mengabdikan diri kepada Allah. Malaikat yang Tuhan cipta di langit sana, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Malaikat ni kalau hak sujud tak panggung-panggung lah. Kalau hak rokok tak panggung-panggung juga. Kalau hak qiyam, tak tahu siapa di sebelah kanan, tak tahu siapa di sebelah kiri. Yang bertugas menanggung arasy dalam keadaan bertasbih pada Allah. Subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi. Sedangkan Nabi tengok waktu mana mereka bertasbih, air mata turun seperti sungai. Baik. Pasal apa turun air mata malaikat? Sebab takut. Takut. Macam mana takut malaikat kita tak tahu nak bayang. Tapi kita tahu dah ada manusia yang takut kepada Allah seperti takut malaikat. Seperti mana satu orang khalifah adil, Khalifah Umar Abdul Aziz radhiyallahu ta'ala.
orang tanya isterinya yang bernama Fatimah binti Abdul Malik bin Marwan, macam mana keadaan dia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, pada ketika dia bangun malam bermunajat. Kata isteri dia, dia seperti burung yang disembelih menggelepak. Macam mana orang takut kat Tuhan? Seperti burung yang menggelepar. Allahumma salli ala sayyidina. Bini ni bila suami dia menggelepak, dia hanya duduk di belakang suami berdoa untuk suami. Moga-moga Allah merahmati suami dia. No? Kalau bini kita pun lelaki menggelepak, tidur tak boleh tidur, memang tak lena dah lelaki duduk menggelepak. Mungkin tak faham macam mana situasi perasaan suami. Tapi isteri dia mendoakan untuk suami dia. Takut. Begitu juga katakan Al-Khalil Ibrahim alaihi salam. Nabi Allah Ibrahim. Nabi Allah Ibrahim alaihi salam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sambil masa takut kat Tuhan tu sampai orang kena mengkah pula. Semua ni boleh kita baca dalam kitab Tamihul Mughtarin yang ditulis oleh Al-Imam Asy-Sya'rani rahimahullahu taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi Allah Ibrahim kalau takut kat Tuhan sampai orang kena ikat, sampai kena mutah. Maknanya bagi tangan tu, tangan haduk mentang-tang tu kena ikat, semua kena ikat sampai dia stabil. Lepas tu orang tanya, ya Khalil Allah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, pasal apa sampai tangan ni takut kat Tuhan? Bukankah engkau itu Khalilullah? Dia kata, betul, aku Khalilullah. Tetapi bila mana aku mai perasaan takutku kepada Allah, aku terlupa aku Khalilullah. Aku terlupa aku kekasih Allah. Cuba tengok. Jadi sebab itu, subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi anak-anak ni ialah anak-anak yang mesti diproses dan diproses untuk jadi yang paling takut kepada Allah.